Okey, kita biarin saya keterangkan macam mana nak menukarkan DXF probing ke buat level kaji di office. Okey, pertama kita buka mana-mana file open yang kita nak cutting lah. Desktop secara satu DXF. Okey, saya biasa pakai DXF lah. Kalau yang lain format macam WG pun boleh juga kot. Yang penting ada format DXF. Open. Okay, pastikan dia punya scale by 100% unit dia 1 to 1 lah, millimeters. Okay, klik ini eh. Make sure buat yang ni. Kalau tidak nanti ada lari lah, pendek ke panjang ke lubang. Ini kena cutting ni. Okay, kemudian okey, so kadang-kadang kita akan ada garisan yang macam ni. Biasanya yang ni kena kita buat kotak. Biasanya ni kena buang. So sebelum first thing is menggunakan AI ada illustrator, apa kita buat, kita kena tengok dia punya properties tu dan make sure tengok dekat dia punya artbox. Tengok size dia. Okey, ni by default dia ialah A4. Sorry, betul. A4 210 kali 297. So ini artbox dia. Dia punya kawasan putih. Lepas tu exit. Tak betul, kena betulkan lah. Okay, exit. Tapi kalau awak punya acrylic awak macam saya ingat, contohnya dia 297. Saya ingat lah, I mean landscape. Tukar 210. Okay, lepas tu kita exit. Yang ni boleh tukar lah. Tapi kita boleh tukar, kita nak pusingkan ni, kita boleh pusing, letakkan, kita kena yang ni kena buang dulu sebab dia tak penting eh. Yang ni dia akan, nanti dia akan belah. Kita nak buat satu kotak lah, potong kan. Tapi ini akan jadi dia terbelah. So apa yang kita buat, kita klik kat sini, kita delete. Klik kat sini, kita delete. Lepas tu kita select semua ni, garisan ni yang kita nak potong ni, kita groupkan dia. Groupkan dia. Sekejap saya check. Dia dah group ke tak? So, okay. Jangan tarik macam tu. Okay, dia dah group. Kalau tak group, kita groupkan dia. Okay. So, kita pusingkan dia sebanyak 1 darjah. Okay. Okay, lepas tu kalau nak buat landscape boleh, nak buat foto pun boleh. Kita ubah. Lepas tu, kita tengok kat sini, dia punya panjang ni sepatutnya 200. 200 kali 250 mm, maksud dia ada bagi tahu kat sini ya. Saya design kotak ni 200 mm tinggi, 250 mm panjang ni lah. 250 ni 200. So okey, sebelum kita adjust color dia, make sure dia berada di hujung kanan lah. Klik kat sini untuk pergi hujung kanan. Ni hujung atas. Okey, supaya dia berada kat sini. Kalau nak undo, tekan Ctrl Z, undo. Okey. Okey, kita boleh tukar color ni, macam mana tukar color? Okey, syarat untuk cutting, kita kena make sure garisan ni berwarna merah. Tapi sebelum kita kena check dulu, brown ni jenis apa? Dia punya color settings dia. Sebab kadang-kadang, okey, file, document color mode, document color mode. Make sure jangan pakai CMYK sebab contoh eh, kalau kita pakai CMYK, select ni kita nak tukar color dia, double click ada. Kita ambil color dia merah, RGB 25500, beli merah eh. Jangan gini, jangan macam ni, tak nak, tak nak macam ni. Kita pastikan yang ni paling maksimum, yang ni berarti paling bawah sekali, jadi jadi FF000, ok, jadi ok. Tapi kadang-kadang benda ni dia akan bertukar sebab kita dah klik balik, mungkin dia akan bertukar ke sini lah, ke sana lah, sebab dia adalah CMYK. So that's why kita pergi kat file, kita make sure dia akan color mode ialah RGB color. Okay, dah tukar yang ni. Barulah kita double klik balik. So, saya klik tukar color dia. Totally merah. Okay. Okay, ini merah. Kalau nak check balik, klik balik. Double klik dekat sini. Oh, dia tak masuk. Dia berada tutup. FF000. Make sure eh. Lepas tu, apa yang kita nak buat adalah kita make sure dia untuk jimatkan akrilik. Untuk optimumkan penggunaan akrilik. Select semua ni. Dan kita
align ke kanan, align ke atas. So kita ada banyak cabang kat sini. Kalau kita tak buat macam tu, kalau kita tinggal macam ni, kita hanya boleh yang sini lebih banyak, sini lebih banyak. So banyak kita membazir lah. So kita make sure dia align ke atas tadi. Sebelum tu kena groupkan dulu kalau kita. Okay, lepas tu file ni kita save as, save on computer, format SVG. Test cutting SVG. Lepas tu save. Lepas tu transfer dalam panel. Save. Nah, klik OK. OK je. Dia akan, dan file ni boleh digunakan untuk cutting laser cut. Okay, sekian. Terima kasih.